siya. O, niniumpan ano man, ino? Ano? Karang ang umpan, hi. Ano ba? Hoy, karang. Magapa niya, dito mo na ba? Sarusa. Mantap. Lina, banyak sekali. Lebih daripada sebelah. Berani tulis. Potongan macam jukut. Tidak. Lepas. Ya. Kecewa. Lepas. Diberi. Lepas. Pada. Minta tuan rekan. Aduh, berita lagi. Lele. Saya mengabarkan. Saya akan mendapatkan sepupu saya. Depannya nak habis, sudah mau. Ini, beri, beri, sila aja. Pergi aja ni. Tunggu kami kedatangan kami. Tangan ini, bantu.